sakitlah. No! Need backup! Roger that. Hey, Lokman. Cukuplah kau dah susahkan family kau. Kau jangan susahkan diri kau, boleh tak? Tahnya, MFRS Agro Farm kan ada? Tengok ni. Ya, MFRS Agro Farm adalah pembekal kambing biri-biri dan juga kambing kampung. Juga menyediakan perkhidmatan A to Z seperti sembelih, lapar. Juga boleh dicincang untuk masakan seperti gulai atau rendang. Juga menyediakan perkhidmatan kambing golek dan hidangan anda sedia untuk dinikmati. Anda mahukan lembu, ayam, kambing, susu kambing, hubungilah MFRS Agro Farm membantu ibadah anda. MFRS Agro Farm.